Menteri Besar Negeri Sembilan Datuk Seri Mohamed Ahsan menafikan dakwaan kononnya rakaman audio mengkritik Perdana Menteri yang viral di laman sosial adalah suara beliau. Beliau menegaskan bahawa beliau tiada kaitan dengan rakaman itu, apatah lagi dengan pengakuan individu dalam rakaman berkenaan. Buktinya, kata beliau, ada penipuan fakta dalam rakaman, terutama latar belakang bapa kepada individu tersebut, iaitu seorang guru, sedangkan alayahan bapanya bukan seorang guru. Pihak yang membuat dakwaan terbabit disifatkan berniat jahat dengan cuba mengelirukan rakyat selain mahu melaga-lagakan beliau dengan pemimpin-pemimpin yang lain, baik dalam UMNO maupun kerajaan. Justru semua pihak digesa tidak mudah percaya fitnah yang dilemparkan itu.